Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Hijana binti Nordin yang memegang kad metrik D20251118750. Hari ini saya akan membentangkan tentang fikah ayat daripada muka surat 28 hingga 30. Berikut daripada muka surat 28, 29 dan yang terakhir sekali adalah dari muka surat 30. Kita masuk kepada fik ayat Daripada muka surat 28 hingga 30 Ayat 182 memberi makna kepada wasiat Boleh diubah oleh saksi kepada pelaksana wasiat Ianya tidak berdosa Jika didapati wasiat itu tidak benar atau tidak adil Secara sengaja atau tidak ianya bertujuan untuk menegakkan keadilan dan kejujuran. Terusnya, ayat 183 hingga 187. Ayat ini menyatakan tentang kewajipan berpuasa Antaranya adalah wajib berpuasa pada hari-hari tertentu sahaja Ayat ini juga menyatakan tentang ruksah puasa iaitu orang yang sakit dan orang yang bermusafir wajiblah menggantikan puasa mereka apabila mereka meninggalkan puasa wajib mereka di bulan Ramadan. Bagi orang tua atau orang sakit yang tiada harapan untuk sembuh, mereka wajib membayar fidyah atau memberi makan orang miskin sebagai sebagai ganti puasa mereka dan bagi semua umat Islam wajiblah menggantikan puasa bagi sesiapa yang ada meninggalkan puasa seterusnya ayat ini juga menyatakan turunnya al-Quran pada bulan Ramadan sebagai panduan kehidupan manusia dan yang terakhir sekali adalah um, halal berhubungan suami isteri di malam hari pada bulan puasa Seterusnya bagi ayat 189 menyatakan bahawa faedah dan hikmah daripada perbezaan bentuk hilal iaitu anak bulan. Tujuan anak bulan adalah untuk manusia dapat mengetahui waktu-waktu tertentu contohnya seperti bulan puasa, waktu-waktu ibadah dan sebagainya. Pada ayat 190 hingga 195 ayat ini menyatakan tentang jihad iaitu Allah Subhanahu Wa Taala memberi izin orang Islam berperang dalam melawan orang kafir yang memeranginya terdahulu. Allah Subhanahu Wa Taala juga menggalakkan umat Islam berjuang dan menyebarkan agama Islam. Umat Islam juga disarankan tidak melampaui batas dalam berperang. Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga menekankan bahawa fitnah lebih besar daripada membunuh kerana fitnah boleh membawa kepada kesalahfahaman, membawa kepada perang dan juga kepada pembunuhan. Seterusnya, kita tidak boleh meneruskan perang jika orang itu iaitu orang kafir berhenti memerangi kita kerana kemungkinan orang kafir itu telah bertaubat dan mendapat hidayah. Sesungguhnya Allah maha mengampuni lagi maha mengasihani Dan yang terakhir sekali adalah janganlah kita mencampakkan diri kita kepada kebinasaan Contohnya seperti bersikap sombong, bahil dan sebagainya yang terakhir sekali adalah ayat 196 Ayat ini menyatakan tentang kewajipan menyempurnakan ibadah haji dan umrah ruksah bagi yang tidak dapat menyempurnakan ibadah haji dan umrah, mereka perlu bertahalul dan menyembelih dam iaitu binatang korban. Haram bagi mereka yang bercukur kepala sebelum dam disembelih. Jika mereka terpaksa bercukur atas sebab tertentu contohnya seperti sakit atau gangguan, mereka wajiblah membayar fidyah antaranya seperti puasa 3 hari atau bersedekah atau menyembelih korban Dan yang terakhir sekali adalah Ayat ini juga menyatakan tentang Hukum Haji Tamato Bagi mereka yang tidak mampu menyempurnakannya Mereka perlu berpuasa 3 hari di Mekah Dan 7 hari di tanah air Jadi, Jom kita menghubungkaitkan Perbincangan fik ayat kita tadi Dengan pendidikan Pertama adalah wasiat dan pendidikan Dua pula puasa dan pendidikan dan yang terakhir sekali adalah jihad dan pendidikan. Oke, okay, selesai sudah perbincangan kita bagi fik ayat daripada muka surat 28 hingga 30. Ya, kita masuk pula pada bab perbezaan kalimah tetapi membawa maksud yang sama dalam al-Quran antara kalimah yang telah saya perolehi dalam Al-Quran iaitu yang pertama adalah amah dan yang kedua adalah sanah dan keduanya membawa maksud yang sama iaitu tahun. Mengapa kalimah ini berbeza tetapi membawa maksud yang sama adalah atas faktor bahasa dan istilah iaitu bagi mengelakkan daripada pengulangan perkataan dan boleh menunjukkan kehalusan dan keindahan bahasa Arab sebagai contoh daripada surah Al-Ankabut ayat 14 perspektif nuansa makna sebagai contoh dari surah Yusuf ayat 47 hingga 49 sana membawa makna lebih umum untuk setahun atau tahun susah, kemarau dan kurang penghasilan. Ama pula membawa maksud tahun yang banyak hasil, kemakmuran dan musim yang baik. dan itu sahaja pembentangan saya pada video kali ini jika ada soalan boleh ajukan sekian terima kasih